Ya, sekarang kita di Incheon International Park. Sekarang ada Fakhri Ismail representing Brunei dengan kegamnya. Dan sekarang kita pula ada Muhammad Amirul Adli representing Supreme. Ya, kita akan menyaksikan pelari ini beraksi selepas ini. Ya, kita sedang menunggu. Okay, kita beri. Set. Okay, bermula sekarang. Amirul Adli, tidak, dia gugur. Fakhri Ismail menuju ke hadapan, tetapi Amirul Adli tergugur. Malunya buat negeri Supreme. Aduh, alah bengang. Bah kejap tu. Okey, habis sampai. Ini blood. Bah kan sah. Cepat tadi. Hello. Yes. Where from? Brunei. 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 Yes. Okey, English je bang. Yes, I can speak English. Ha? Okey. Language English, language. Yeah. Oh. 4 years. Go Korea. Korea project change. Yogo, 3년째. Understand? What's your name? Sang Jin Che. Sang Jin Seng. Yeah. Nah, the new baru, pelakon. 1995년도에 대한민국. Yeah, 대한민국. Woo! 대한민국. 이거 이제 만든 사람. Understand? Okay, thank you. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Okay. Bye bye. Bye bye. Mama sudah? Bah. Lari bagi laluan untuk pelari-pelari yang handal. 321. Oh. Pemenang. Selamat. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Riwayat sama. Doakan untuk Imirul. Okay. Yeah. Apa kamu untuk dia? Untuk kamu,